Yeah. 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 Ha, 5 kupang pun kerek lah. 5 kupang ni nak masuk tanda ni. Terima kasih. Ini hari keempat. Dia ketiga. Hari ni pergi Kilim Geoforest. Nak masuk gua ada kelawar. Hampa tahu tak dia boleh terbang? Tak percaya hampa tanya dia. Au. Jadi kita dekat gua kelawar. Yes. Memang tak nampak. Gelap tapi sangat. Bohemian Rhapsody.